Shalom. 28 Mei. Bacaan harian Alkitab kita mengenai Saul. Dalam 1 Samuel 10 ayat 6 firman Tuhan mengatakan, "Lalu roh Tuhan akan mendatangi kamu dengan penuh kuasa sehingga engkau akan bernubuat seperti nabi bersama-sama para nabi itu, dan engkau akan berubah menjadi seorang yang lain." Orang biasanya melihat Saul secara negatif. Sikapnya yang berdendam, caranya yang degil, dan perbuatan khianatnya membuat pembaca Alkitab tertanya-tanya apa yang menyebabkan Tuhan mengurapi dia sebagai raja pertama Israel. Walau bagaimanapun, pembacaan teliti tentang beberapa tahun pertama Saul memberi kita gambaran tentang seorang pemuda yang penuh harapan dengan bakat seorang pemimpin yang hebat dan hamba Tuhan yang setia. Seperti Daud, Saul gagah sebagai seorang pemuda, tinggi dan tampan. Kita lihat dalam 1 Samuel 9 ayat yang kedua, dan kita boleh lihat dalam 1 Samuel 10 ayat 23. Dipenuhi dengan Roh Kudus untuk menyelesaikan misinya. Dia bahkan bernubuat. Pada 1 Samuel pasal 10 ayat 6 dan pada pasal 19 ayat 23. Dalam menghadapi kritikan, Saul tetap diam dan merendahkan diri. Kita boleh baca ini dalam 1 Samuel pasal 9 ayat 20 dan 21, juga pada pasal 10 ayat 22 dan 23, dan juga pada ayat yang ke-27. Dia juga mendapat bimbingan Samuel pada 1 Samuel 10 ayat 1 hingga 6. Lebih-lebih lagi nabi itu mengasihinya dan bahkan bersedih apabila dia telah sesat. Kita boleh baca ini dalam 1 Samuel pasal 15 ayat 35 dan pasal 16 ayat 1. Mengapakah Saul gagal sebagai seorang raja dan sebagai seorang yang percaya? Jawabannya boleh dipahami dengan lebih jelas apabila kita membandingkan dua raja pertama Israel. Kedua-dua Saul dan Daud yakin akan janji-janji Tuhan. Kedua-duanya juga melakukan kesalahan. Bagaimanapun perbezaannya adalah Daud benar-benar bertaubat dari dosa-dosanya dan dengan tulus mencari rahmat Tuhan. Tetapi Saul tidak. Daud sering berunding dengan Tuhan sebelum peperangannya. Kita boleh lihat ini dalam 1 Samuel pasal 23 ayat 2 dan juga pada pasal 30 dan dalam 2 Samuel pasal yang kelima. Manakala Saul bergantung pada dirinya sendiri. 1 Samuel pasal 15 ayat 1 hingga 16. Daud menunjukkan sifat kebaikan dan pelayanan manakala Saul semakin angkuh dan mementingkan diri sendiri. Daud bijak dan berani, manakala Saul takut dan berubah-ubah. Satu lagi butiran menarik terdapat dalam 1 Samuel 15 ayat 15. Semasa mewajarkan ketidaktaatannya kepada Samuel, Saul merujuk kepada Yang Maha Kuasa sebagai Tuhan Allahmu. Bandingkan ini dengan tulisan klasik Daud dalam Mazmur 23, di mana dia menyanyikan, "Tuhan adalah gembalaku." Kata ganti posesif ini mungkin hanya mendedahkan betapa dekatnya dua individu ini dengan Tuhan yang mereka sembah. Bayangkan bagaimana hubungan pribadi dengan Tuhan boleh membuat perubahan. Amin. Tuhan Yesus memberkati.